Hai, salam sejahtera. Bersama kita kali ini dalam episod kedua Sembang Santai Arto. For this time around, kita tak ada panel lain. It's just me. As you have heard, we are having our COVID-19 outbreak. Starting from today, 18 hari bulan kita berada dalam restricted movement ataupun larangan untuk keluar dan sebagainya. So, kami tak boleh nak bawakan panel-panel lain. Jadi, saya seorang lah untuk this week. And then for this week, we are going to talk about Art Gallery 101. Kita akan bercerita lebih tentang the gallery etiquette, especially during the opening, reception dan juga masa-masa biasa. Alright, so for the first one, perlahankan suara anda. Jika kita berada di galeri, seelok-eloknya kita perlahankan suara kita sedikit. Kita jangan terlalu huha-huha. Kita boleh je untuk bersembang, tapi kita tak boleh macam menjerit ke terpekik, terlolong dan sebagainya. Sebab kita kena faham, mungkin ada pengunjung lain, bila dia ingin menikmati seni, dia perlu senyap. Ada certain people yang dia pergi galeri adalah untuk dia menikmati karya seni. Dia tengok karya seni, dia duduk 30 minit sebagainya, dia duduk dalam keadaan senyap. Just bear in mind that tak semua orang macam kita. Mungkin kita jenis yang huha-huha, yang kita jenis yang pergi dengan 2-3 orang kawan dan kita bersembang depan artwork dengan suara yang kuat, kita kritik ataupun kita cerita tentang sejarah karya tu. Tak semua orang macam tu. Tak semua pengunjung macam tu. Ada yang okey, ada yang tidak. So, just to be safe, lower down your voice. For the second point is, jaga jarak anda dengan karya. Bila kita nak tengok work, okay, kita ada jarak. Macam waktu saya study dulu, my lecturer used to say that nak tengok work, especially painting, bukannya ketuk dekat. Take 10 step back, and then itu adalah the perfect viewing gap ataupun the viewing distance yang sesuai. The safe distance ataupun the so-called jarak antara kita dan karya tu, bila kita terjatuh dan kita tak akan kena karya tu. So, sometimes accident do happen. So, that is why you have to always have a safe distance or a safe gap between you yourself and the art. Point ketiga adalah respect personal space. Bila kita berada di galeri, kita nak tengok artwork, mungkin dekat satu painting tu mungkin ada pengunjung tengok. So you pun tengok sekali. Tapi you kena keep your space lah between you and the audience. Okay, point keempat adalah do enough research. Bukan research as in you buat research tentang pameran. Kalau you buat research tentang pameran tu, it's a good thing. At least you have you have knowledge prior to going to the exhibit. Tapi research dalam ni adalah research tentang galeri tu sendiri. Contohnya, galeri Petronas. Galeri Petronas tak membenarkan untuk kita bawa bag. Diorang ada bagi locker. Maybe as an art enthusiast ataupun as an art student, you dah tahu benda tu. Another example of research is, you nak pergi Publica. You know, there's about more or less than 5 galleries there. You do research first, you tahu jam berapa diorang buka. Misalnya, you tak do research, you tak tahu yang most of the gallery there tak buka hari Isnin. So, you datang hari Isnin, galeri semua tutup. You dah rugi masa you dekat situ. So, do research is important. Alright, point seterusnya, reconsider bringing your kids. Sebagai seorang ayah yang ada anak kecil yang 1 year and a half, nak bawa anak ke galeri tu is a good thing actually. It's a good exposure for them. You boleh ajar diorang tentang sejarah. Tapi mungkin itu bergantung kepada umur anak you. For example, kalau anak you macam anak I, umur baru setahun setengah, mungkin tak berapa sesuai untuk dibawa ke galeri, especially during the opening. Satu sebab tak boleh nak jangka perangai dia. Adakah dia akan throwing tantrum dan sebagainya. Kalau dia okay the whole day ataupun the whole event, then it's a good thing lah. Kalau tidak, mungkin dia akan mengganggu orang lain. Dan perkara ini juga berkait juga dengan point nombor 3 dan juga nombor 1, iaitu respect personal space dan juga keep your voice down. So, bila kita bawa anak kecil, kita kena banyak reconsider things. Tapi tak bermakna yang bawa galeri dekat Malaysia ni bukanlah kid friendly. Most of the gallery dekat Malaysia memang kid friendly. Memang diorang galakkan untuk bawa budak kecil, untuk bawa anak-anak supaya memberi exposure. Contohnya Ilham Gallery. Ilham Gallery dia ada buat macam specific program for kids. So it's a good thing to give exposure. Tapi to some, macam contoh exhibition opening ataupun harian biasa, mungkin kena ambil kira faktor anak-anak. Point ketujuh, ini terutamanya waktu opening exhibition. Don't be a gloat. Contoh kalau kita pergi exhibition, usually macam pergi exhibition, mana-mana exhibition opening, mesti dia akan ada sedikit light refreshment. So bila kita kena sentiasa ingat yang kita bukan pergi ke sana untuk makan. Although some might say so, yang pergi ke galeri opening untuk makan. Kalau pergi sekalipun, jangan tamak dan jangan bazirkan benda. You have to understand that some gallery dia memang makanan dia terhad. So like say if
dia jemput 400 people, so dia mungkin akan order about 120 food. So kalau you seorang je makan dah sampai macam 20 orang makan, and the rest of the audience, the invitees, macam mana juga. So you kena selalu ingat orang belakang. So janganlah kata dia bagi makan free, so you ambil bertimbul-timbul, you ambil sampai 2, 3, 4 kali tambah apa semua. Be mindful, be respectful. You pergi exhibition, you dah tengok artwork. Makan nombor 2. So point ke-7, point yang paling penting sekali saya rasa, don't touch the artwork. Jangan sesekali sentuh karya, unless karya tu memang untuk disentuh. Karya interaktif yang perlu disentuh, kita boleh sentuh. Yang saya tengok masyarakat kita ni, bila karya tu kata jangan sentuh, tang tu jugalah dia nak sentuh, nak usir, nak picit apa semua. But then bila karya yang dibenarkan untuk disentuh, semua hat pandang semua macam okay, tak ada apa-apa. So pelik sikit lah. Supposedly bila karya tu tak boleh disentuh, jangan sentuh. Karya yang boleh disentuh, silakan sentuh. Macam contoh, last year ada satu insiden yang mana beberapa karya di Bakat Muda Sezaman 2019 rosak akibat disentuh ataupun tabuli oleh masyarakat yang datang. So ada karya yang pecah, ada karya yang dipijak, sedangkan karya itu tak boleh dipijak dan sebagainya. Perkara ini kita perlu ambil berat, sebab benda-benda ni kena ingat yang karya-karya ni tak semua karya tu dihasilkan kukuh, dihasilkan sebagai something yang very sturdy, very solid. Ada cerita karya tu dia agak fragile. Contohnya seperti karya dalam Bakat Muda yang lepas, karya daripada Mersita, saudari Mersita. Karya tu karya cermin, and it was supposedly to be looked at, not to be sit upon it. Ada a few people yang duduk atas dia, and then the so-called challenge, apa nama challenge saya tak ingat. So duduk atas work tu, bergambar apa semua, and after a while work tu pecah. So obviously you have to use your common sense. A glass is always glass, dia tetap akan pecah. So jangan buat benda yang pelik lah, especially dengan artwork. Kalau artwork tu tak boleh sentuh, jangan sentuh. Kalau artwork tu boleh sentuh, silakan sentuh. Masyarakat kita, I'm not saying bad things about our masyarakat, tapi kadang-kadang masyarakat kita perlu diajar bahawa ada serta karya tu memang tak boleh disentuh. Memang ada most gallery yang setahu aku memang dia akan letak signage do not touch the artwork. So nampak benda tu, kita tahu dah, immediately tahu dah memang work tu memang tak boleh disentuh. Kalau tak tahu sangat apa, kalau contohlah galeri tak letak, terlupa ke galeri tu nak letak, you can always ask the staff. Dekat situ ada galeri sitter, ada galeri manager. You can ask them, tanya work ni boleh disentuh ke, apa ke. So I think that about it lah, the so called gallery etiquette ataupun art gallery 101 yang aku boleh fikirkan buat masa ni. Etika ke galeri ni bukanlah untuk menakutkan korang untuk pergi ke galeri, tapi sebaliknya dia adalah untuk bersama-sama melindungi artis, karya, galeri dan juga audience. Kita pergi ke galeri ni, aku tak kisah, ada certain orang macam Twitter ke Facebook, social media, dia akan cakap yang pergi ke galeri hanya sekadar sebab trend, nak untuk Instagram dan sebagainya. Pada aku tu tak kisah. If you want to go to the gallery because of Instagram, kau nak ambil gambar, sebab kau tahu gallery, most gallery adalah Instagramable. So kau nak ambil gambar, kau nak dapatkan like beribu-ribu ke apa sebagainya. Bagi aku tak kisah, it's a good thing. Gallery perlukan free marketing macam ni. So kau pergi je galeri, kau ambil gambar, tak ada hal, it's a good thing. You are giving out exposure kepada galeri, artis dan juga artwork, which is a good thing lah. Pergi je galeri. Pun etika ni adalah untuk bantu kau apa yang perlu kau buat, apa yang kau boleh buat dan tak boleh buat. So kau tak ada masalah untuk benda-benda macam tu. So it's good to go to the gallery. It's good to know the etiquette of the gallery, of going to gallery. Okay, sampai di sini saja episod 2 Sembang Santai Arto. Kalau korang rasa video ni berguna, sesuai, korang boleh like, share dan juga subscribe. Jika kalau korang ada komen ataupun idea untuk penambahbaikan dan juga topik yang lebih bersesuaian untuk Sembang Santai Arto, korang boleh drop your comment down below. Kami sentiasa menginginkan komen daripada anda. And then please subscribe to us supaya kami boleh lagi buat lebih banyak lagi video begini. Alright, sampai di sini saja episod 2 Sembang Santai Arto. Terima kasih. Ingat, seni tanpa prejudis dan juga seni untuk semua. Bye.